السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي انزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاه والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد نبي ورسولا wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin amma ba'd ba pertama tamanya dan buat selama-lamanya kita semua tuan-tuan puan-puan bersyukuri di atas rahmat Allah Subhanahu wa taala kurniaan Allah izin Allah hidayah dan taufik daripada Allah malam ini kita dapat memulakan Uh, pengisian yang baru iaitu setiap selasa malam Rabu yang mana kita semua akan sama-sama uh, mempelajari, memahami ayat-ayat Al-Quran yang berkisarkan, yang bertemakan penerangan tentang kitab Taurat dan juga kitab Injil. Uh, ini bermakna uh, pengisian kita selasa malam Rabu ini kita akan fokus kepada uh, apakah itu kitab Taurat yang dijelaskan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Okay. Uh, pengisian kita uh, pada setiap selasa malam Rabu ini insyaAllah saya cuba untuk uh, menyediakan nota ringkas. Uh, melalui PowerPoint yang saya akan kongsikan kepada tuan-tuan dan puan, -puan. dan insyaAllah akan dikongsikan link Google Drive untuk meletakkan uh, semua nota yang saya akan paparkan melalui uh, screen zoom pada malam ini dan pada minggu-minggu yang berikutnya boleh kita katakan uh, pengisian kita pada malam ini dan malam minggu-minggu um, yang berikutnya adalah pengisian yang bertema maksudnya uh, pengisian uh, secara tematik secara al-mawdu'i secara bertajuk. Kita okay, tajuknya apa? adalah tentang kitab tentang kitab Taurat. Okay. Tentang perempuan rahimani wa uh, saya terus ataupun kita terus kepada Uh, kepada pengisian kita untuk siri yang pertama pada malam ini. Baik. Uh, malam ini adalah malam yang pengenalan kepada uh, tajuk kitab Taurat yang mana insya-Allah malam ini kita akan membincangkan tentang uh, kenapa kita perlu mempelajari tentang kitab Taurat. Uh, mengapa kita perlu ambil tahu apa perkaitan uh, kita Taurat dalam hidup seorang yang beriman nanti kita akan sebutkan dalil-dalilnya kemudian kita akan masuk kepada permulaan bagaimanakah kita Taurat itu diberikan kepada Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam baik kita mulakan dengan Uh, topik yang pertama, isu yang pertama adalah uh, Kitab Taurat ini kita sedia maklum merupakan salah satu kitab yang Allah turunkan kepada salah seorang Rasul yang pernah Allah utuskan di muka bumi ini. Dan kita semua sedia maklum bahawa kita ciri seorang yang beriman yang sempurna imannya ia mesti percaya dia mesti yakin tentang kitab Taurat yang perlu diimani okey uh, ada dua ayat uh, di dalam al-Quranul Karim yang ada berkaitan dengan kitab Taurat seperti mana yang Allah sebut dalam surah Al-Baqarah okay, ayat 286 halaman yang ke-49 ayat ini boleh kita temukan uh, ayat 285 maafkan saya ada dua ayat 285 uh, bagi suratul al-baqarah okey ini dipanggil dua ayat yang terakhirlah okey kalau kita baca pada ayat 285 ini ada menyebutkan ciri orang yang beriman ini bagaimana qaudzubillahi minasyaitanir Amanar rusul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa wa rusulihi. Kita perhatikan baik-baik uh, pada potongan ayat iaitu wa kutubihi wa rusulihi. Okay, kalau kita tengok terjemahan ayat Allah memberitahu ciri orang yang beriman ini siapa orang beriman itu dan apa kecirinya Rasul iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beriman beriman maknanya percaya dan yakin okey kepada apa yang diturunkan kepadanya daripada Tuhannya macam tu jugalah orang yang beriman Maknanya kalau kita nak ikut Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka kita kena beriman seperti mana Nabi beriman dengan ayat-ayat Al-Quran yang telah Allah turunkan kepada kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kemudian Allah memperincikan lagi apakah ciri uh, orang yang beriman ini semuanya beriman kepada Allah dan kepada para malaikat-malaikatnya kepada para malaikatnya dan kepada kitab kitabnya dan juga rasul-rasulnya okey dekat sini diulang perkataan uh, digunakan bilangan banyak bagi kitab iaitu wa kutubihi iaitu kitab-kitabnya maknanya bukan satu kitab saja kita kena beriman maknanya kita tak boleh hanya percaya kita tak boleh hanya menerima satu kitab saja iaitu al-quran nuri tetapi Allah memerintahkan kepada kita dari sudut menyebut kesempurnaan iman ia mesti beriman kepada kitab kitab maknanya ada banyak kitab jadi apabila sebut tentang kitab-kitab mesti ada rasul-rasul yang menerima kitab-kitab itu. Sebab itu kita juga kena beriman kepada rasul-rasulnya. Kalau sebut rasul dia mesti kaitkan dengan kitab. Apabila sebut kitab dia dikaitkan dengan rasul yang menerima kitab. Ini memberikan kita penjelasan bahawasanya apa yang kita nak pelajari pada selasa malam Rabu tentang kitab Taurat ini sebenarnya adalah untuk mengukuhkan lagi keimanan kita tentang isi kandungan kitab Taurat yang Allah turunkan asal-asalnya kepada Nabi Musa alaihissalatu wassalam. Tapi maklumat itu kita tak ambil dalam kitab Taurat. Tapi kita akan ambil maklumat itu pada melalui Al-Quranul Karim. Jadi Al-Quran akan menerangkan kepada kita apa itu Taurat, diturunkan kepada siapa, ada perintah apa dalam kitab Taurat tu, ada maklumat apa. Inilah yang kita akan pelajari. So, moga-moga, moga-moga usaha kita uh, saban minggu ini adalah dikira oleh Allah sebagai amal soleh untuk mengukuhkan keimanan iaitu beriman kepada kitab kitab yang diturunkan oleh Allah kepada para rasulnya salah satunya adalah kitab Taurat bahkan tuan-tuan ada satu ayat lain dalam surah An-Nisa ayat 136 Allah mengkaitkan tentang kekufuran lawan iman adalah kufur. Okey, apa ciri uh, orang yang beriman dan orang yang kufur? Maka Allah mengatakan ya ayyuhallazina amanu aminu. Okey, Allah kata wahai orang yang beriman, berimanlah kamu. Allah panggil kita kalau kita benar-benar beriman maka kita kena beriman. Uh, kepada Allah dan kepada rasulnya. Lepas tu wal kitabil ladzi nazzala ala rasulih dan juga beriman kepada kitab yang diturunkan kepada rasulnya serta kitab yang diturunkan sebelumnya. Ha, itu ayat tu kata apa? wal kitabil ladzi anzala min qabl. Allah kata kalau kita beriman kita bukan sekadar beriman dengan Al-Quran yang Allah turun kepada Nabi SAW, kita juga perlu beriman, okay, membenarkan, mempercayai, meyakini kitab yang diturunkan sebelumnya, sebelum Al-Quranul Karim. Jadi, usaha kita ini moga-moga Allah Ta'ala meletakkan kita di dalam kumpulan manusia yang benar-benar memenuhi ciri-ciri orang yang beriman dengan kitab-kitab yang diturun sebelum Al-Quran. Lepas tu Allah sebut. Allah katakan, وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ وَمَلَاِكَتِهِ وَكُتُبِهِ وَرُسُلِهِ وَالْيَوْمِ الْأَخِرِ فَقَبَّلَّ بَلَالًا بَعَيْدًا Ya okay, Allah kata, siapa yang ingkar kepada Allah, okey ditolak. Dia tak percaya, dia tak membenarkan. Dia kufur lah. Perkataan kufur tu, ingkarlah. Ya kufur. Maksudnya tak percaya, uh, tidak menerima, tidak mengikuti apa. Dia tidak percaya, tak beriman kepada Allah. Para malaikatnya, kitab kitabnya bukan satu kitab, tapi kitab kitabnya. Para Rasulnya dan juga hari akhirat maka sesungguhnya dia telah sangat jauh tersesat. Jadi pada ayat ini, dalam ayat ini menunjukkan kepada kita pelajarannya apa? Kitab Taurat yang kita nak belajar ini merupakan salah satu kitab Allah yang kita wajib kena beriman dengan kitab tersebut. Tapi nak beriman dengan kitab tersebut itu caranya bagaimana? Okey, nanti kita akan ulas selepas ini. Tapi cukup bagi kita permulaan malam ini, pengisian pengenalan pada malam ini, iaitu dari sudut tajuk apa? Mempelajari tentang kitab Taurat ini menurut ayat-ayat Al-Quranul Karim adalah ada kaitan dengan salah satu rukun iman kita yang keenam, iaitu beriman kepada kitab-kitab berdasarkan surah Al-Baqarah ayat 285 dan juga berdasarkan surah Al-Nisa ayat yang ke 136 baik, tuan-tuan rahimani warahimukumullah secara ringkasnya bagaimana cara nak beriman kepada kitab-kitab Okey, cara beriman kepada kitab-kitab ni, tuan-tuan perempuan rahimani warahimukumullah mesti melibatkan empat cara ini Okey, maknanya untuk memastikan Rukun iman kita yang salah satunya beriman kepada kitab-kitab ini sempurna imannya maka kita mesti uh, mengikuti ataupun memenuhi empat ciri ini. Okay, ciri yang pertama kita mesti meyakini kitab-kitab yang ada. Disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran seperti Kitab Taurat kita kena meyakini bahawa ia diturunkan dari Allah Wajaz Ha, Ini ciri pertama. Kalau ada mana-mana pihak yang dia tak percaya Allah pernah menurunkan Kitab Taurat ke Zabur ke Injil, dia telah me, dia tidak memenuhi ciri yang pertama. Sebab ciri pertama dia mesti percaya kitab-kitab ini adalah kitab samawi yang turun daripada langit yang turun daripada Allah azza wa jalla. Ciri pertama. Uh, ciri yang kedua uh, dikatakan beriman kepada kitab kita mesti kena menerima. Kita tak boleh menolak mana-mana nama kitab yang Allah sebutkan di dalam ayat-ayat al-Quran. Maknanya kita tak boleh kata saya terima Quran saja. Ha, nama Taurat, Injil bagi saya dia bukan kitab. Ini bukan nama kitab ni. Ha, ini nama lain. Ini nama uh, nama apa-apalah. Ha, tak boleh. Ia mesti kena menerima segala nama-nama kitab yang Allah sebutkan di dalam al di dalam Al-Quranul Karim. Okey, apa nama kitab tu? Contoh contoh kalau kita tengok dalam surah Al-Maidah ayat yang kelima ayatnya surah yang kelima ayat 44 Allah ada sebut salah satu nama kitab yang pernah Allah turunkan ada kitab apa Inna anzalna at at-Taurata fiha hudawun seketika kami telah menurunkan Taurat yang mengandungi petunjuk dan juga cahaya ha jadi Taurat dekat sini kita tak boleh menafikan kita tak boleh kata saya tak setuju saya sangsi saya tak saya tak nak menerima Taurat ni adalah salah satu kita yang Allah turunkan tak boleh kita kena menerima namanya itu al-Taurah ha, contoh kitab lain uh, okey uh, kita kalau kita tengok dalam contoh dalam kitab yang lain contohnya nama kitab uh, Zabur ha, Allah disebut dalam surah apa dalam surah al-Isra ayat 55 Allah kata wa ataina daud -da zabur dan kami telah menggunakan kepada Daud kitab Zabur. Ha. kita tak boleh tolak nama, kita tak boleh tolak Zabur ni bukan nama kitab, tak boleh. Itu ciri yang kedua beriman kepada kitab-kitab. Jadi tuan-tuan ni -tuan, kalau tuan-tuan nak tahu maklumat lanjut kitab Zabur ni, Nabi Nabi Daud baca waktu bila kan sedikit sebanyak kitab Zabur tuan-tuan boleh ikuti pengisian setiap Jumaat malam Sabtu. Setiap Jumaat malam Sabtu, seperti jam 9 suku, kita sedang ya, mem mempelajari kisah Nabi Allah Dawud alaihi salatu wassalam. Nah, kita belajar kisah Nabi Dawud. pengisian kita ni ada kaitan dengan rukun-rukun iman. kalau hari Selasa malam Rabu, berkaitan dengan kitab-kitab kalau hari Jumaat malam Sabtu, dia kaitan dengan uh, kaitan dengan para Rasul ha, jadi ikuti uh, hari Jumaat ni, insyaAllah kita akan masuk kepada siri yang kedua uh, episod yang kedua berkenaan dengan Nabi Daud, tapi belum sampai lagi kita kitab Zabur ha, jadi kalau tuan nak tahu tentang kitab Zabur, tentang Nabi Daud uh, ikuti pengisian Jumaat malam Sabtu ajak yang lain, buat Ebahantadzra eh, bubul rahimani warahima kumullah. Okey. Kemudian ada satu kitab lain namanya al-Injil. Contoh dalam surah al-Maidah ayat yang keenam kita jumpa perkataan al-kata Utaynaul al Injil. Kepada siapa Injil itu? Kita jumpa nama Isa kat atas tu. Wa qafaina ala athari bi Isa bin Maryam. itu kepada Nabi Allah Isa alaihi salatu wassalam. So kita tak boleh menolak kan kitab Injil. Kita tak boleh letak namanya. Tak nak saya nak tukar nama lain. Saya tak terima nama Injil. Tidak boleh. Kita kena beriman dengan kitab salah satu darinya yang pernah Allah turunkan namanya adalah al-Injil. Okey. Tentang kitab Taurat, eh dan perempuan ya, di dalam al-Quran, uh, mungkin kita tetap boleh buat catatan ataupun tak apa nota ni nanti saya akan uh, letakkan dalam satu uh, Google Drive. Uh, InsyaAllah nanti akan diletakkan, diberikan link untuk Google Drive tersebut. Okey, tuan kita kitab Taurat ya, di dalam Al-Quran, kalau kita cari perkataan Taurat, At-Tawrah, At-Tawrah, kita tak akan jumpa Allah ulang sebanyak 18 kali. Ada 18 tempat, 18 kali, dalam Al-Quran diulang perkataan Taurat. Sama ada dalam surah Makiyah ataupun dalam surah Madaniyah. Contoh, okay, dalam nota ni kalau tuan-tuan lihat Uh, nombor ya Tiga Dua titik bertindih Tiga Tiga yang pertama tu Maknanya Adalah Nombor surah Iaitu Surah Ali Imran ha, Macam tu Yang ketiga tu Yang kedua tiga tu Maknanya Nombor Ayat So surah Ali Imran Banyak kita jumpa perkataan Taurat, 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 Taurat. Sampai lima tempat kita jumpa kan. Ayat tiga ada, ayat nombor 48 ada, 50 ada, 65 ada, 93 ada dua. Okey, begitu juga dalam surah Al-Maidah, surah yang kelima. Ayat 43, 44, 46, ada dua tempat. Ayat 66, ayat 58, 68. Begitu juga kita jumpa sekali lagi pada ayat yang ke-110. Lepas tu dalam surah Al-A'raf ayat 157. Ada dalam surah Taubah surah ke-9 ayat 119. Ada tu surah Syu'ara ke-48 ni ayat ke-29. Kemudian ayat yang ke-6 surah yang ke-62 iaitu uh, apa surah Jumaah tak salah saya surah yang ke-62 ni surah Jumaah ayat yang ke-5. Semua sekali ada 18 kali. Okey kalau ada mana-mana uh, nombor surah saya tersalah ataupun nombor saya tersalah tolong maklumkan so diulang 18 kali penyebutan apa? Penyebutan uh, kalimah At-Tawrah di dalam Al-Quran. Okey. Kalau tuan-tuan nak tahu uh, penyebutan nama kitab Zabur, perkataan Az-Zabur, uh, Az-Zabur hanya tiga kali je dalam Al-Quran. Ha, uh, tiga kali. Ha, uh, tiga kali itu dalam nota ni saya tak letakkan lah. Tapi tuan-tuan boleh salin lah. Contoh tiga kali tu tiga kali tiga tempat disebutkan kalimah zabur antaranya dekat dalam surah al Isra ayat 55 macam kita tengok kat dalam seperti yang saya paparkan sekarang ni Apa kata zabur okey tempat yang kedua kita akan boleh jumpa dekat surah An-Nisa okey surah An-Nisa ayat yang ke-163 ayat 163 Eh, mak maafkan saya bukan. Uh, inilah Al Isra. ini ah. uh, ayat nombor 50. puluh ayat nombor di Al Isra. Am. ya ayat yang saya paparkan ni Al Isra Ayat uh, eh? ayat nombor 55. Okey, dalam surah Nisa kita tulis ya ayat 163 surah Nisa. Begitu juga kita akan jumpa dalam surah Al Anbiya ayat nombor Seratus uh, 100 lima uh, dan juga 106. Okey. Kalau perkataan al-Injil, okay, kita al-Injil Allah ulang dalam Quran ada banyak 12 kali. Ada berapa kali? Ada 12 kali. Antara 12 tempat itu adalah surah Al-Maidah ayat yang ke-6 ortinaul Injil. Okey. Ini maklumat ringkas tentang uh, ciri yang kedua bagaimana dikatakan beriman kepada kitab-kitab apa kita sebut tadi tuan-tuan puan kita perlu menerima nama-nama kitab Yang Allah sebutkan dalam Quran Yang ketiga Kita perlu membenarkan Segala isi kandungan Yang ada di dalam kitab-kitab tersebut ha, Kalau macam sekarang ha, Nanti kita akan belajar Bagaimana berlakunya perubahan Dalam kitab Taurat yang asal Aa, ada ayat Al-Quran cerita siapa yang ubah, bagaimana dia diubah. Aa, jadi, kalau ada mana-mana pihak yang mendakwa, kan, contohnya ada mana-mana pihak Nasroni dakwa bahawa di tangan mereka ni ada kitab penjanjian lama ni lah Taurat yang asal, aa, kita tak boleh menerimanya. Secara apa? Aa, secara aa, Secara yakin dan sebagainya kerana Nanti kita akan, lihat. kita akan lihat bagaimana ayat quran telah menerangkan telah berlakunya perubahan, tokoh tambah, pengubahan, pindaan di dalam kitab Taurat yang asal. Tetapi kalau kitab yang sebelum dipinda, kita memang kena membenarkan segala isi kandungan dia. Jadi macam kita, kita tak pernah baca kitab Taurat yang asal. Betul tak? Kita tak pernah baca kitab Zabur yang asal. Kita tak pernah baca kitab Injil yang asal. Kan? Macam kitab Injil yang asal. So, macam mana ni? Jadi, jangan berimbang. Al-Quran akan membantu kita untuk kita menjejaki, untuk kita mempelajari. Dalam kitab Taurat dulu, ada hukum apa? Ha, jadi kita akan baca Al-Quran untuk mendapatkan maklumat dalam kitab Taurat. Jadi tak perlu cari kitab Taurat dah. Sebab kitab Taurat dah, dah tak ada dah yang yang asli. Ia telah dipindah dan diubah. Kan? Tapi tapi jangan bimbanglah Al-Quran ada cerita tentang isi kandungan kitab kitab Taurat. Insya-Allah kita akan pelajari sepanjang uh, pertemuan kita selasa malam malam Rabu insya-Allah. Okey, nombor 4. Macam mana dicatakan cara beriman kepada kitab-kitab? Kita kena melaksanakan seluruh hukum yang terkandung di dalamnya. Ha, kalau contohnya, contohnya kalau dululah kan kitab Taurat tu ada, ha, dia kena laksanakan segala maklumat yang ada dalam tu. Begitu juga Injil, Zabur dan sebagainya. Macam kita Quran, kita kena laksanakan segala apa jua perintah, larangan yang ada di dalam kitab Al-Quran. Jadi, kalau cukup keempat-empat ciri ini, kita memenuhi uh, tuntutan beriman kepada kitab-kitab. Baik, Tentang Pembangunan Rahimah ini, kita lanjutkan dengan uh, cerita ringkas kepada bagaimanakah permulaan penerimaan tentang kitab Taurat. Okey, tuan-tuan dan puan, rahimani wa rahimakumullah. Uh, mungkin ya, okey, sangka baik saya, mungkin tuan-tuan dan -tuan puan ya, pernah mengikuti perbincangan tentang kisah Nabi Musa. Maksudnya begini, okey. Kalau tuan-tuan dan puan-puan uh, uh, dua tahun lepas yang sebenarnya dua tahun lepas Alhamdulillah Uh, Akademi Tadabu Malaysia telah selesai uh, menceritakan kronologi kisah Nabi Musa sebanyak 36 siri. Uh, jadi kalau tuan-tuan nak dapatkan nota 36 siri kisah Nabi Musa dan juga nak dapatkan rakamannya jangan bimbang. Uh, rakamannya tuan-tuan boleh ikuti di YouTube. Izinkan saya tunjuk sekejap. Dekat mana link dekat YouTube tu? Okey, saya akan paparkan kepada tetamu perempuan. Perhatikan baik-baik. Okey, kita tengok dekat sini. Kita tengok dekat sini. Okey. Tuan-tuan nampak tak gambar yang saya... Yang saya... Yang saya paparkan ni? Nampak, Ustaz. Okey, kalau dekat YouTube mudah saja dekat itu tertekan dekat bahagian tak tajuk kronologi kisah Nabi Musa ni kan ha tu te tertekan je dekat situ tu tak akan jumpa bila ni dimasukkan ni tengok ni pada uh, pada Jun ya uh, 14 Jun 2021 uh, dekat sini a uh, kan okay. ni maksudnya 2, 2021 ni 2 tahun lepas dah ni okey kita tengok dekat sini ada berapa siri? Nah, dah ada dah playlist dia. Tengok, siri 1, 2, 3 sampai ke berapa ni? Siri ni ada 36. Ah, 30 37 9. Oh dekat 40 maka saya ada 40. Ha, ada 40 siri. Ha, jadi tetera puan nanti a uh, ambillah uh, jadi subscribe kepada Akademi Tadabbur Malaysia channel, channel Akademi Tadabbur. Bila tuan-tuan boleh share ah tuan-tuan like, Atau tuan -tuan, tak apalah. Ah ini rakamannya. Okey, kenapa saya kenapa saya nak uh, tunjukkan kepada uh, tuan-tuan dan puan-puan sekejap eh. Okey. Jadi rakaman itu dapat membantu tuan-tuan dan puan-puan mengikuti bagaimana permulaan kisah Nabi Musa sampai Nabi Musa wafat sampai Nabi Musa bertemu dengan Nabi Allah Khadir. Sebab tajuk kita tentang kitab Taurat ni ada satu siri daripada 40 siri tu satu daripadanya ada maklumat tentang bagaimana Nabi Musa menerima kitab Taurat. Jadi saya pada malam ni saya akan cerita pendek saja. Sebab saya tak perlu nak uh, cerita panjang lebar sebab maklumat itu sudah ada. Okey. Uh, bagaimana uh, Nabi Musa menerima kitab Taurat kita kena tahu di manakah. Nabi Musa itu menerima kitab Taurat. Okey, apa lokasi dia? Okey. Tetap perempuan rahimanir rahimakumullah, ringkas saja tak perlu saya uh, panjang-panjangkan. Okey, okey. Tuan-tuan, kita kena kita sedia maklum ya bahawa Nabi Musa menerima wahyu dua kali ketika mana beliau menaiki gunung Tursina. Okey. Uh, gunung Tursina ini tuan-tuan, dua kali Nabi Musa naik. Naik di gunung Tursina itu. Okey. Kali pertama, kita boleh tengok dekat flow yang saya paparkan ni. Okey tuan, -tuan perempuan ni, kisah Nabi Musa ni, Patricia sebut tadi tu, kalau tuan, tuan ikuti sebanyak 40 siri tu, dengan nota yang disediakan, tuan, -tuan perempuan akan mengetahui bahawa kisah Nabi Musa ni, macam mana nak belajar, macam mana nak, nak faham kisah Nabi Musa ni, kita kena pecahkan kisah Nabi Musa ini melalui 6 fasa. Fasa 1, 2, 3, 4, 5, 8, 6. Jadi kisah Nabi Musa naik ke Gunung Tursina Okay, bertemu dengan Allah Azza wa Jalla buat kali yang pertama adalah pada fasa yang kedua ni. Kenapa tak fasa kedua? Ha, fasa kedua, kita tengok gambar raja fasa kedua ni. Okey, fasa kedua ni adalah fasa pertama Nabi Musa naik ke Gunung Tursina. Okey, Kali kedua Nabi Musa naik ke Gunung Tursina waktu bila? Kita tengok gambar raja ni. Ha, ni. Gambar raja yang satu lagi ni, kronologi atau catatan Ali ni pada fasa yang keempat. fasa yang keempat iaitu semasa Nabi Musa dah bersama dengan Bani Israel Pada kat si wah pada fasa keempat inilah Nabi Musa akan menaiki gunung Tur buat kali yang kedua. buat kali yang kedua itulah Nabi Musa menerima kitab Taurat yang setelah tertulis yang telah siap-siap ditulis di di lauh di alwah telah ditulis diberikan oleh Allah kepada Nabi Nabi Musa. Okey, untuk pertemuan yang kali pertama tu saya tak perlu panjangkan per perbincangan sebab nanti kita boleh rujuk nota dan juga boleh tengok kepada rakaman kisah Nabi Musa tu. Okey. Uh, saya tunjukkan kronologi ringkas bagaimana Nabi Musa naik ke Gunung Tursina maknanya ada dua kali lah. Ada dua kali. Okay, dua kali Nabi Musa naik ke Gunung Tursina. Kali pertama tu bila tau? Uh, kali pertama tu adalah uh, ketika mana tengok kronologi ni setelah Nabi Musa dia keluar daripada Madian. Kita tahu tuan-tuan Nabi Musa dia melarikan diri daripada Mesir okay, uh, tinggal di Madian dan masa itulah dia berumah tangga dan dia duduk bersama dengan pak mentua dia selama 10 tahun. Selepas 10 tahun itulah Nabi Musa dia nak kembali semula ke kampung halamannya tempat dia dilahirkan. Dia pergi dengan siapa? Dia pergi dengan isterinya. Dia pergi waktu bila? Dia pergi pada waktu malam. Malam itu pula sejuk nak lalu waktu malam memerlukan api untuk menyejukkan badan untuk tunjukkan jalan okey semasa nabi Musa keluar daripada Madian nak menuju ke Mesir nabi Musa nampak ada cahaya api di Wadi Tua di Wadi Tua itu di lembah Tua lalu nabi Musa pun pergilah nak pergilah naik ke lembah tua tu. dia nak naik ke Gunung Tursina tu lah. Dia naik ke tempat itu. Lalu Nabi Musa boleh sampai dekat sana, Nabi Musa menanggalkan kasut yang dipakai. Jadi kita kena tahu kenapa dia Allah perintahkan dia tanggal kasut. Ha, kan? Kemudian kenapa dia nak pergi cari api itu? Nah, ada dibincangkan. Antaranya api itu digunakan sebab malam kan sejuk perlukan api, lepas tu pula jalan gelap, maka memerlukan api. Aa, Nabi Musa ingat mungkin ada orang sedang menyalakan api di atas lembah tua tu. Tu dia pergi naik tu mungkin nak tanya jalan ke. Rupa-rupanya di situlah Allah memperkenalkan dirinya iaitu Allah berkata-kata kepada Nabi Musa dan waktu itulah Nabi Musa mendapat perintah dari Allah. Nabi Musa dilantik oleh Allah untuk menjadi Nabi dan Rasul. Ha, masa bila? Masa dalam perjalanan nak balik ke Mesir. Okey. Semasa di atas lembah tua itu, Nabi Musa Allah minta dia campakkan tongkat yang dia bawa tu. Tongkat kayu. Kayu dia bawa. Allah kata lemparkan tongkat kayu tu. Kayu dia jaga sebagai tongkat tu, dia lempar. Itu kita tahu cerita dia lah kan. Mujizat pertama, Kemudian dalam masa yang sama Allah perintah kepada Nabi Musa supaya mengkepitkan tangannya ke ketiak melalui celan bajunya. Keluar cahaya putih terang daripada tangan Nabi Musa alaihi salatu wasalam. Okey, untuk tahu maklumat ini tuan-tuan kena rujuk tiga surah ini. Okey, tiga surah ini. Tiga surah ini menceritakan bagaimana dalam perjalanan Nabi Musa nak balik ke Mesir, dia naik ke Gunung Tursina, lalu di lembah lembah tua itu, apa yang berlaku kena tengok pada tiga surah ni surah Taha ayat 9 hingga 27 eh, 9 hingga 23 uh, surah An-Naml ayat 7 hingga 12 surah Al-Qasas ayat 29 hingga 32 Okey, daripada tiga-tiga maklumat surah ini, saya ringkaskan seperti mana ayat yang saya buat dalam catat alih tadi tu. Yang saya buat dalam catat alih yang mana tadi, ayat ini. Okey, masa kali pertama naik ke lembah tua ni tuan-tuan Nabi Musa belum lagi menerima kitab Taurat cuma kali pertama ini Nabi Musa sudah dilantik untuk menjadi rasul dan selepas ini Nabi Musa apabila balik ke Mesir dia kena dakwah dia kena bertemu dia kena jumpa dia kena cakap dia kena ajak Firaun dan kaumnya dan pembesar-pembesarnya untuk menyembah Allah yang Isa Masa kali pertama ni belum lagi menerima kitab Taurat. Jadi maklumat ringkas dia ini surah Thaha ya, ayat 11 hingga 12 contoh Allah kata apa? Falamma a'ta'a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Falamma a'ta'a nudi ya Musa, maka apabila dia sampai ke tempat api itu, maka api itu maksudnya dekat lembah Tuang itulah. Lalu Allah Allah kata kepada Nabi Musa, "Ini ana rabbuk." Allah kata, "Wahai Musa, sesungguhnya aku ni adalah Tuhan kamu." Allah kata, "Fakhla na'laika." Na Bukalah kasut yang kau pakai tu. "Innaka bil wadil muqaddas tuwa." Kerana engkau sekarang berada di wadi tua yang suci. Ah. Ha. Kalau tuan-tuan ikuti ya, dekat dalam YouTube yang saya tunjukkan tadi tu, tuan-tuan tengok siri yang ke-8. tengok pada siri yang ke-8, uh, ada diterangkan uh, kenapa Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk tanggalkan kasut dia. Ada yang mengatakan memang kasut Nabi Musa ni ada najis lah. Tapi ada pendapat yang lebih benar, seperti mana pendapat Imam Al-Tabari tempat itu kan suci kan Allah kata muqaddasi muqaddasi suci lembah tua tu suci maka disebabkan itulah dia terbuka dia buka kasut dia okey kemudian kalau kita tengok dalam ayat yang ke 13 sampai 14 ada dekat sini Allah melantik Musa menjadi rasul Allah kata apa wa ana akhtartuka fastami' lima yuha dan aku telah memilihmu dan aku telah melantik engkau wahai Musa maka dengar apa yang aku akan wahyukan kepadamu ha, masa ini Nabi Musa dia mendengar secara terus mendengar mendengar apa yang Allah firman kepadanya tanpa ada perantaraan ha, lepas tu lepas tu tentu kena bacalah ayat yang selanjutnya ha, Allah bagi tahu apa kepada Musa Salah satu padanya ayat 13 Allah menanti Musa untuk menjadi roh, menjadi rasul. Ha, jadi nak tahu maklumat lanjutnya apa lagi yang Allah perkatakan kepada Musa. Jadi saya minta tuan-tuan tengok surah Qoha ayat 9 sehingga 23. Ha, catat maklumat ayat yang saya yang saya kongsikan ini. Okey, kita tengok pula dalam surah Al-Qasas lah. Ha, surah qasas dia detail sikit. Okey kita bermula daripada ayat nombor 29 dari surah Al-Qasas. Okey dalam surah Al-Qasas Allah sebut kepada Nabi Musa Allah cerita kepada kepada kita tentang Musa ini dari mana ke mana dia Allah kata fala qada Musa al ajal wa sara bi ahlihi anasa min janib al tur Setelah Nabi Musa menyempurnakan tempoh kerjanya itu dan berjalan dengan isterinya nak balik ke Mesir dia melihat api dari sebelah gunung Turusina Uh, jadi betul tur ke sini maknanya gunung tur sina okey masa tu dia cakap kat isteri dia apa dia kata qala li ahlihi kuthu inni anastu nara la'ali atikum minha bi khabarin aw jazwatin minan nari la'alakum tastalu dia bisa kata apa ah uh, tur tunggu dekat sini kata nabi Musa dia kata apa sesungguhnya aku melihat api dari api kat mana tadi dekat lembah tua tadi kita belajar dekat surah tuha tadi kan dekat gunung tur sina tu ah uh, moga-moga api yang aku jumpa tu Aku dapatlah bawa kepada kau satu berita ataupun sepotong dari api untuk memanaskan badan. Seperti yang saya sebut tadi tu, kenapa Nabi Musa nak cari api tu ha, untuk panaskan badan ataupun uh, kalau ada orang menghidupkan api, macam tentu ada kafilah-kafilah kafilah lain. Mungkin mereka boleh bertanya jalan uh, macam mana nak balik ke Mesir dan sebagainya. Okey, kemudian masa Nabi Musa sampai dekat atas tu, Allah kata apa? Dia kata Allah kata, "Falamma ataha nudiya min shati al-wadi fi buq'ati al-mubarakati min shajara ayya Musa inni ana Allah rabbul alamin." Ketika dia sampai ke tempat api itu, dia diseru dari tepi lembah di sebelah kanan di tempat yang dilimpahi berkat dari arah pohon kayu yang ada dekat situ dia mendengar suara Allah berfirman kepada dia di mana di tepi sebelah kanan di tempat yang dilimpahi berkat dari arah pohon kayu Allah kata wahai Musa sesungguhnya aku adalah Tuhan bagi sekalian alam okey lepas tu Allah minta Nabi Musa campakkan tongkat dia ini mujizat pertama lepas tu mujizat kedua seperti kita sebut dalam surah Taha tadi iaitu mujizat keluar cahaya putih bersinar-sinar daripada tangan Nabi Musa. Ha, masa inilah Allah juga katakan kepada Musa, dua mukjizat ni nak bawa kepada siapa nak tunjuk siapa? Allah kata, "Fadhanika burhanani mir rabbika ila fir'auna wa Allah kata yang demikian itu dua bukti daripada rabb kepada Firaun dan pembesarnya. Rupa-rupanya Nabi Musa naik kat Gunung Tursina itu bukan dia jumpa apa yang dia cari rupa-rupanya adalah cahayanya Allah wa'azza azza wa jalla dekat situlah Nabi Musa mendatik dilantik untuk menjadi rasul dan dia dibekalkan dengan dua mukjizat sebelum dia bertemu dengan Firaun Okey, tuan-tuan rahimani, warahmatullahi jelas. Okey, kalau saya tengok gambar ni, uh, saya terkena dengar penjelasan saya dekat sini nombor 8 tu kita dah letakkan gambar dia lembah tua sama juga dengan nama gunung Tursina okey lembah tua dia juga dipanggil dengan gunung Tursina lembah okey lepas tu tempat kedua-dua tempat ni dipanggil al buqah al mubarakah ha, kita tengok yang ayat tadi katakan sebelah kiri ada sebelah kanan lepas tu ada lembah tua dekat kawasan dekat tu ha, Kita tengok kita terbaca lah pada ayat telah pun kita sebutkan tadi. Cuma saya nak kata, di gunung Tursina, di, di, di lembah tua inilah. Okey, Nabi Musa belum lagi menerima kitab Taurat. Bila Nabi Musa mula menerima kitab Taurat? Dia menerima kitab Taurat apabila dia naik buat kali kedua. Naik kali kedua ni bila? Ha, -ha. naik kali kedua ni adalah setelah Nabi Musa berjaya diselamatkan daripada Firaun. Maknanya kisah Firaun dah tamat. Cuba tengok dekat fasa tiga tu. Uh, fasa ketiga tu dakwah kepada Firaun. Dah tamat dah kisah. Uh, setelah habis kisah Firaun lemas, baru masuk fasa empat. Kisah Nabi Musa bersama dengan Bani Israel. Uh, masa inilah Nabi Musa diperintahkan untuk pergi bermunajat kepada Allah selama 30 hari ditambah dengan 10 hari lagi dan selepas itu Nabi Musa menerima kitab Taurat. Seperti mana kita tengok dekat carta Ali ni. Okey, dalam carta Ali ni iaitu Nabi Musa naik ke Gunung Tsinab buat kali yang kedua selama 40 malam. Lepas tu adalah kisah Nabi Musa nak tengok Allah secara berdepan. Lepas tu Nabi Musa menerima kitab Taurat yang sudah siap ditulis. Uh, lepas tu Allah meninggalkan beberapa pesanan kepada Nabi Musa. Uh, jadi yang kita nak belajar ni mana? Kita nak belajar yang ni lah. Uh, kita nak belajar yang mana? Kita nak belajar yang ni. Nak belajar apalah kitab Taurat ni? Yang Nabi Musa dapat tu. Uh, yang ini kita nak belajar okay tapi macam mana kita nak dapatkan maklumat kitab Taurat tu jangan bimbang al-Quran ada menerangkan apa yang telah ditulis dalam kitab Taurat tu maknanya kita ni sebenarnya uh, uh, nak belajar benda yang besar ni sebenarnya pasal kita nak belajar apa kita nak belajar apa yang ada kitab Taurat tu dan kita tahu tuan-tuan kitab Taurat kitab yang sudah ditulis siap-siap Maknanya Nabi Musa ni Masa dia naik gunung Persina buat kali yang kedua tu Kitab Taurat tu dia dapat yang sudah siap ditulis Jadi yang kita nak belajar ni adalah Apa yang ditulis tu Ditulis di mana? Di lauh lah InsyaAllah Kita bersama akan mencari jawapan dia uh, Ni kita nak buat pengembaraan yang bukan Uh, nak buat bukan nak cari harta karun ni kita nak cari wahyu ni wahyu yang Allah beri dalam kitab Taurat tu uh, jadi wahyu tu rupa-rupanya ada di dalam al Quranul Karim cuma kita nak gali lagi cari surah apa ayat apa yang maklumat berkenaan dengan isi kandungan kitab Taurat yang Nabi Musa dapat setelah permunajat selama 40 malam. Okey, kalau tuan-tuan nak tahu, kalau tu tak nak tahu uh, rujukan ayat uh, Nabi Musa menerima kitab Taurat yang sudah siap ditulis selama 40 selepas 40 malam tu kita boleh tengok dalam surah Al-Baqarah ayat nombor 51 okey muka surat nombor 8 okey begitu juga kita boleh tengok dekat surah Al-A'raf ayat 142 dan 143 muka surat 167 Okay. Begitu juga, tuan-tuan dan perempuan, rahimani wa rahimakumullah, kita boleh tengok dalam surah Nisa ayat 164 ni, ayat 164 ni dia cerita tentang Nabi Musa berkata secara direct lah. Antara beliau dengan Allah Azza wa Jalla lah. Wa Musa taklima. Dan, dan begitu juga tuan-tuan kalau nak tahu kitab Taurat itu ber, ditulis di mana diletakkan di mana? Kena tengok dalam surah Al-A'raf ayat 145 muka surat 168 kita akan jumpa Allah kata wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in maw'izah dan kami telah menuliskan untuk Musa pada lauh-lauh itu maknanya kitab Taurat ni lauh-lauh tu apa Lau Lau tu macam uh, dia seperti uh, wallahu alam ada kata macam uh, kepingan kayu ada kata macam uh, ada macam-macamlah pentafsiran tapi dia bentuk yang di yang ditulis dalam tu ada apa ada mauizah ada fik min kulli syaiin wa mauizah wa tafsila okey yang ini insya-Allah nanti pada minggu hadapan uh, mungkin saya akan uh, terangkan lebih lanjut tapi tengok macam waktu ada lagi kan boleh saya terangkan sikit tak lah, boleh untuk penerangan yang Nabi Musa bertemu dengan Allah buat kali yang kedua ni boleh ke tuan-tuan ada sikit waktu lagi ke? boleh Ustaz Okay. yang ini tuan-tuan ya sebenarnya sesiapa yang ada mengikuti kelas setiap Isnin malam Rabu eh Isnin malam Rabu Isnin malam Selasa maknanya malam semalam kita memang sedang membincangkan kisah Nabi Musa dan Alhamdulillah kita dah lalui pun sedikit sebanyak maklumat tentang Nabi Musa bertemu dengan Allah di Gunung Persina. Okey, tuan-tuan mudah je. Okey, mudah saja. Saya pendekkan. Okey, dalam Surah Al-Baqarah ayat 51, Allah bagi tahu Nabi Musa Allah telah janji kepada Nabi Musa supaya bertemu dengan Allah. Dan Allah janji kepada Musa untuk memberikan Musa ini kitab Taurat. Selama berapa malam? Arba'ina empat 40 malam. Ha. Disebut rikas 40 malam. Tetapi kalau kita baca dekat surah Al-A'raf ayat 142-143, Allah menerangkan mula-mula 30 malam. Kan? Lepas tu Allah nak tambah lagi 10 malam. Kenapa Allah nak tambah? Apa sebab Allah Ta'ala A'la. Allah sahaja yang mengetahui. Okey. Kemudian a uh, dekat sini kisah Nabi Musa dia nak dia, dia dia nak dia nak tengok Allah secara berdepanlah. Ni kita tahu Nabi Musa pingsan setelah dia setelah dia tidak dapat melihat Allah azza Jalla. Kemudian dia kemudian dia mengucapkan uh, satu ucapan taubat kepada Allah kerana dia minta perkara yang tak dapat di uh, dia minta sesuatu yang berat permintaannya tu. Okay, kita kena, kena baca pada ayat nombor uh, ayat nombor 143 dan yang paling penting kita nak tengok dekat kitab Taurat tu lepas dia terjaga daripada daripada pensannya setelah pada itu Allah minta Allah sebut dalam surah Al-Araf ayat 145 ni yang kita dapat Taurat tu Allah kata dan kami telah menuliskan untuk Musa pada lau-lau itu perbagai jenis pengajaran perbagai jenis pengajaran ni maksudnya adalah Uh, min kulli syai' eh min kulli syai' ni pelbagai jenis ni maksudnya apa sahaja yang berkaitan dengan keagungan Allah ada dalam kitab law itu cerita tentang kebesaran Allah keagungan Allah ini yang kita nak gali tu apa dia yang kita taurat tu cerita pasal Allah tu ha, inilah tugas kita lah yang nak nak belajar pada setiap hari Selasa malam Rabu ni Kemudian Allah juga kata wa tafsilan likulli dan dalam kitab Taurat yang telah ditulis di law law itu ada maklumat perincian bagi tiap-tiap sesuatu. Perincian tiap-tiap sesuatu tu apa? Ini yang kita nak cari maklumat tu. Dalam Taurat tu ada apa? Ha, kan, dalam ayat ni Allah tak sebut apa dia. Insya-Allah nanti kita akan jumpa. Ah, ha, nak tahu ha, apakah kewajipan yang ada kita Taurat, apa larangan-larangan yang ada kita Taurat. Kita akan jumpa insya-Allah dalam ha, pengisian kita pada setiap minggu insya-Allah. Kemudian Allah perintah kepada Nabi Musa dan Allah minta juga kepada Bani Israel melalui Nabi Musa supaya apa? Supaya pegang kitab Taurat ni alih elok. Amal dia, ikut dia, laksanakan segala isi kandungan yang ada di dalam kitab Taurat itu. Seperti mana Allah sebut pada ayat 145 فَخُذْهَا بِقُوَّةٍ وَأْمُرْ قَوْمَكَ يَخُذُوا بِأَحْسَنِهَا سَأُرِيكُ دَارَ فَسِقِينَ Allah kata, pegang sungguh-sungguh perintahkan kaummu juga berpegang dengan sebaik-baiknya banyak Allah pesan Nabi Musa kau kena perintahkan kepada kaum kau Bani Israel uh, buat yang terbaik apa sahaja maklumat hukum hakam peraturan larangan perintah yang ada di dalam kitab Taurat insya-Allah nanti kita akan temukan apakah isi kandungan kitab Taurat yang kita akan belajar melalui ayat-ayat Al-Quranul Karim. Wallahu taala alam, itulah pengisian siri pertama, episod pertama pada malam ini tuan-tuan. Insya-Allah minggu depan kita akan mula memasuki secara uh, secara apa kita akan mula uh, melihat ayat-ayat yang berkaitan dengan Taurat dan kita dah selesai malam ini alhamdulillah kita mengetahui tentang yang pertama oh belajar tentang kitab Taurat ni uh, bukan ada kaitan dengan rukun iman uh, bukan maksudnya apa yang kita usahakan pada uh, pada malam ini adalah satu tuntutan ya di dalam agama kerana nak mengukuhkan keimanan kita kepada salah satu kitab yang Allah perintahkan kita untuk beriman dengan kitab-kitab dan malam ni juga kita telah mengetahui bahawa Nabi Musa menerima kitab Taurat setelah buat kali yang kedua beliau menaiki gunung Tursina. Ha, kali pertama belum lagi mendapat uh, kitab Taurat yang yang bertulis tetapi Nabi Musa hanya menerima wahyu uh, dari sudut pelantikan beliau sebagai seorang rasul kemudian dibekalkan dua mukjizat untuk bertemu dengan Firaun dan Nabi Musa diperintahkan oleh Allah untuk bertemu dengan Firaun insya-Allah minggu depan kita akan lanjutkan lagi perbincangan kita tentang kitab Taurat menurut Al-Quranul Al Karim. Okey, ada apa, -apa soalan tu dalam perempuan jelas apa yang saya sampaikan? Perlu saya ulang di mana-mana? Okey, kalau tu tengok dekat ruangan meeting chat ya, yeah. kalau tu ada dekat Zoom, Dekat mesti chat tu ada uh, uh, Kak Liza kongsikan tu. Ya, playlist kronologi kisah Nabi Musa dekat YouTube. Lepas tu dikongsikan juga link drive Google. Google Drive yang menyimpan nota-nota kronologi kisah Nabi Musa. Tuan-tuan boleh ambil nota-nota kat situ. Uh, semua percuma. Tuan-tuan, kelas Akademi Tarabu Malaysia tiada sebarang apa-apa bayaran. Percuma. Boleh ajak semua orang untuk ikuti. Ha, tapi jangan bimbang untuk nota ni kena bayar ke nak tengok itu tak ada. Tidak ada dikenakan sebarang bayaran. Semuanya fi sabilillah. Baik, tuan-tuan rahimani wa rahimakumullah. Habis para pertanyaan, persoalan aa, boleh ikuti pengisian pada malam ini jelas ke ada mana-mana kemusykilan yang yang perlu saya terangkan? Tak ada Ustaz, jelas. Okey, kalau begitu, ha. itu, kita jumpa insyaallah pada minggu hadapan insyaallah aqulu quli hadza wa astaghfirullah